let's recite the doa penerak hati and doa ibu bapa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina nikmataka wanshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma firli zunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira Ya Allah ya Tuhan, ampunkanlah dosa dan kasihanilah ibu bapaku seperti mereka mengasihaniku sejak dari kecil hingga dewasa. Tempatkanlah mereka dalam syurga. Amin. Before we start our lesson, let's revise about 5 senses together. My eyes, I can see the blue sky. Contohnya, mata untuk melihat. When I use my nose, I can smell the flowers. Hidung untuk bau. Bau busuk ke, bau wangi ke. Sedapnya. When I use my mouth, I can eat banana. So yummy. Lidah untuk rasa. Rasa manis ke, masin ke, pahit ataupun masam. When I use my hand, I can touch my teddy. Dan yang terakhir, jari untuk sentuh. Boleh sentuh dinding ke, baju ke, macam-macam boleh sentuh. When I use my ears, I can hear the birdies. Telinga untuk mendengar. Dengar muzik ke, dengar burung berkicauan ke. Today's lesson about English and bahasa Arab. Okay, my dear, we go to English lesson. Today we learn about capital letter M and small letter m. Before that, let's sing together. Let's sing together. A. Allah makes apples. 1, 2, 3. Allah makes apples. Allah makes apples. Allah makes apples. Is a sound for A. B. Begin with Bismillah. 1, 2, 3. Begin with Bismillah. B. Begin with Bismillah. B.
2, 3. Empty eggshells, eh, eh, eh. Empty eggshells, eh, eh, eh. Empty eggshells, eh, eh, eh. Air is a sound for E. First, write down day and date. Today is Friday. And the date is 26th of June 2020. Capital M. Start from the top and draw a standing line down. Go back to the top and draw a slanting line down to the right. And another slanting line off to the top. Now draw a standing line to the bottom. M for Mak. Small m. Start from the middle and make a standing line to the bottom. Go to the middle and make a curve reaching the bottom. Make one more curve in the same way. Okay, how to spell Mak? M-U-G. Mak. Okey, mari kita teruskan dengan bahasa Arab. Untuk bahasa Arab, kita guna buku ni. Sebelum tu, mari kita ulang kaji balik nombor-nombor dalam bahasa Arab. Okey, jom. Wahidun, 1. Isnani, 2. Salasatun, 3. Arba'atun, 4. Khamsatun, 5. Sittatun, 6. Sab'atun, 7. Samaniyatun, 8. Tis'atun, 9. Aisyaratun, 10. Sekali tulis hari dan tarikh. Hari dalam Jawi iaitu Jumaat dan tarikh dalam bulan Islam iaitu 4 Zulkaedah 1441 Hijrah. Mari baca arahan bersama-sama. Warnakan gambar berdasarkan nombornya. Soalan yang pertama ni nombor isnani iaitu 2. So, you all kena color 2 sahaja bola. Ambil color dan color 2. Okey, soalan yang kedua, yang ni nombor 3 dalam Arab iaitu salah satun. So, you all kena color 3 sahaja bola ya. Okey, jom kita color. Okey, soalan yang terakhir arba'atun iaitu 4. So, you all kena color 4 sahaja. Okey, jom kita color.
Okey, dah siap. Jangan lupa buat kat rumah. That's all for today's lesson. Don't forget to subscribe to our channel YouTube. Bye! See you soon!